Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, bersama saya Coach Ashraf sebagai coach anda semua. Okey, pada hari ini pula saya akan menunjukkan kepada anda semua bagaimana cara-cara atau untuk kita buat otot di bahagian perut atau dikenali sebagai abdomen. Okey. Sebenarnya banyak cara untuk buat otot di bahagian abdomen ni nak lahirkan six pack. Okey, tapi saya bagi anda exercise yang mudah iaitu melakukan sit up. Sit up dia memberikan tekanan di bahagian perut dan menegangkan otot di bahagian perut. Okey, fungsi dia adalah memberi kekuatan dan mengelakkan daripada masalah buncit, masalah kegemukan. So mana-mana individu yang mengalami masalah perut buncit, boroi, bini, jiran semua kata perut awak boroi lah. Okey, anda boleh cuba melakukan exercise ini di rumah. Okey, jangan lupa like, subscribe dan share. Berpuluh kali dah saya cakap. Jangan lupa like, subscribe, share. Ya, dan yang paling penting, jangan lupa hit button notification di YouTube kami supaya anda tidak ketinggalan video-video exercise daripada kami semua. Okay, let's go. Okay, first step, cari kawasan yang macam biasa saya cakap, cari kawasan yang bersih, tak boleh mendatangkan bahaya. Anda duduk macam ni. Okay, rapatkan kaki eh. Sebab pastikan kedudukan betul untuk kita bagi pressure sepenuhnya di bahagian perut. Okay, turun badan perlahan-lahan. Turun, jangan turun habis eh. Separa badan saja. Lepas tu naik up. Okay, satu, dua, tiga, empat, lima. Pastikan tangan di dada eh. Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey, kalau anda dah buat sepuluh, anda rasa penat, anda boleh rehat. Ambil dalam 15 second atau 30 second, anda berehat. Seterusnya, anda sambung. Anda buat dengan sepenuh, push badan kita. No pain, no gain, okey? Jangan lupa like, subscribe dan share. Okey?